Okay. Alright. So I hope you dah ready dengan tutorial kita. Uh, if you refer to the apa title kat atas tu, uh, kita akan, we will continue our tutorial with sub-topic 2.2 actually. Okay. Uh, quantum Mechanics. So uh, kalau kita relate balik, recapping balik uh, apa yang kita dah belajar in 2.2, you have already learn uh, about orbital. Okay. And then, uh quantum numbers and lms lepas tu elektron berada dekat mana elektron berada pada orbital orbital apa kita belajar we have s p d belajar mesti tahu lukis Okay, the first one adalah uh, state the differences between orbit and orbital yang ni saya sepatutnya tak payah nak highlight sangat cuma saya nak emphasize sajalah okey uh, orbit dengan orbital there are different terms Okay, they are different uh, sebutannya macam sama macam sama tapi mereka ni berbeza Uh, orbit kita dah biasa dengar orbit adalah a pathway for an electron to travel around the nucleus but orbitals it is defined as three dimensional region uh, kawasan ataupun uh, region dalam bentuk tiga dimensi in an atom which there is a high probability of finding the electron maksudnya kita nak cakap orbital tu berada dekat mana dekat satu kawasan kawasan yang kebarangkalian di situlah elektron banyak dijumpai so namanya orbital Okay, and in terms of shape, uh, orbitals have very uh, in shapes. Okay, it is very in shape, uh, and uh, they are different in shape from each other. Sebab itu kalau you tengok kita ada s p d. Contoh paling mudah lah, so shape dia berbeza, and for orbit it has circular or elliptical shape. Okay, uh, and dari segi distance, uh, orbit biasanya walaupun dia elliptical macam ni. Okay, nukleus kat tengah. Tapi dia punya distance tu sama je daripada nukleus. But for orbital, variable distance from the nucleus. Okay. For the next question, student uh, have to draw and label all three dimensional shape of S, P dan D orbital. Terlindung lah rasanya. Sekejap eh. D orbital. Ah, uh, D orbitals. Okay. Untuk yang ini, saya nak... Okay, saya nak Okey sekejap, siapa-siapa yang boleh uh, snap gambar, snap gambar bukan pdf Awak snap sekejap gambar awak tu, seorang dua ke uh, dan uh, snap QR code ini Seorang tolong uh, ataupun cuba dulu untuk gambar S orbital Snap gambar sahaja, dia suruh throw tak silap Ada yang cuba tak? Ah, uh, Alright, we mean 2S, 1S and 2S and 3S. Uh, dia tak sebutkan soalan tu dia tak sebut 1S ke 2S ke 3S kan? So general sajalah. Okay, uh, uh, we next time boleh tak you gunakan ruler? Boleh we mean? Okay. Okay. Uh, for, for exist. Uh, macam ni kan, kalau nak ikutkan uh, nampak uh, saya takutlah in final exam dia tak terima sangat sebab dia kata sebab paksi kan mesti berada pada hmm. Uh, boleh yang sama kan in terms of shape nampak macam betul contohlah kalau kalau macam ni saya boleh beri saya boleh bagi markah dekat sini lah um, okay macam mana markah diberikan x y z must be label it has spherical shape nampak spherical and label okay you nak label 1s ke 2s ke apa selagi soalan tu tak mention orbital apa kita boleh labelkan dia sebagai S saja. Tapi kalau dia kata draw 1s orbital memang kena label sebagai 1s. Okay. so Weiming tunjuk 1s, 2s and 3s ni ah uh, they in terms of shape berbezalah in terms of size. Cuma saya nak komen dari segi cara dia lukis. So pelajar yang lain pun sama. Uh, sebab itu saya nak nak pelajar tu send kat sini tapi tak tahu kadang-kadang uh, format gambar tu ada masalah. Okay. Ah uh, okey, yang ini uh, macam ni tak bersambung ni Weiming. Paksi tak bersambung kan? Tiba-tiba macam ni spherical tu betul. Yeah. Tapi yang ni tak, tak berkambung dengan you punya orbital tu. Ah, so tak boleh kelas. So bila cakap pasal lukis memang kena lukis betul-betul. Okay, ah, nak suruh lagi kan nanti ada tak boleh juga. Okay ni untuk S. How about P orbital? Okay if you refer to the question class, Bila dia kata P orbitals. Nampak. Dah lah plural kan. Dan dia tak sebut uh, orbital yang mana. Maksudnya bila macam ni kena lukis semua. P orbitals ada apa? PX. PY PZ. So kena lukis semua. Alright. Okay. Jadi saya dah tunjuk hari tu dalam meet yang lepas. Kena lukis betul-betul nampak uh, shape sama. So saya hanya boleh tunjuk kat sini. Uh, secara skematik sahajalah. Saya guna tadi ada satu software tu. Uh, okay. So saya tak label lagi. Jadi make sure you tanya dalam you punya uh, kerja tu. Make sure uh, tak kisah paksi tu arah dia ke mana but must have X Y, Z exist. So if uh, P orbitals, dia punya shape tu masih it has two dumbbell. Uh, it has dumbbell the shape. Uh, ada two loops. Sorry ya. Eh? Ada two loops. Ada dia bentuk dia macam dumbbells. Two loops. And for this one. Saya tak label. Saya nak tanya awak. This one is what orbital plus? P X. P -X. X. Okay. P X orbital. P huruf kecil. X tu lagi subscript. Itu cara tulis. Okay. Kalau pelajar tu, uh, cikgu saya tulis 3PX betul tak untuk soalan ni? Betul. Sebab tak ada masalah. Sebab soalan tu pun umum. Okay. Uh, tapi kalau soalan tu kata 3PX you look is 4PX. Salah lah. Okay. For this one? Please label the orbital. PY. PY. Okay. Good. This is PY. And this one? PZ. PZ. Z. Okey, pastikan betul. Pastikan nampak tak? Ini memanglah komputer tapi kena lukis betul-betul. Uh, saya tak boleh nak lukis guna drawing tablet ni sebab dia licin. Dia tak sama macam kalau lukis kat kertas lagi okey lah. Ha, eh. Kalau saya nak buat guna ni nanti saya punya loop tu so tak jadi cantik. Ha, nampak dia dah mula dah gigi gigil lah nampak. Tak boleh nak sama. Eh, ha. Dia kena lukis pada kertas. Okey sorry saya kena undo balik. Okey next Ah, uh, D orbitals. D orbitals ada how many D orbitals? Ada berapa kelas di orbitals? Lima. Five orbitals, right? Okay. So saya dah lukis siap-siap. You tengok cara you lukis uh, macam mana rupanya and then you have to label. Okay, label. Okay, tak apalah sebab saya tak boleh nak check ke Tolong beri respon. Tolong label kat untuk saya. The first orbital here. This one. What orbital? Ah, ha, Tengok betul-betul. Kena analyse. It has four loops. Tapi loop dia tu berada antara paksi apa dengan apa? X, X dengan Y. Ah, tengok betul. Betul, X dengan Z. Y ni lalu tengah je kan dia punya paksi kan? Ah, tapi loop dia tu berada between X and Z. So this is D X Z. Ah, kalau pelajar tu buat ah, cikgu saya label sebagai 3D exact. Betul tak? Betul. Tapi siapa label sebagai tu di exact. Betul tak? Salah. Kenapa salah? Hmm. Kenapa salah? Tak ha, tak wujud 2D. 2D tak wujud kan? Ha, jadi jawapan dia sama ada you labelkan 3D exact or 3D exact ataupun 4D exact. Ah, ha, maksudnya tiga ke atas lah. Okay this one, the second one. Orbital apa ni? D, D, X, Y D, X, Y Yes, loops, the loops lie uh, Sorry, in between X and Y So, D, X, Y Tolong check you punya lukisan tu Betul ke tidak? Okay, how about this one Class? D, Y, Z D, D -Y, -Z. y, Z. Okay, good This one? D, X, square. D, D Minus Y, square. Okay, ada uh, dia memang ada minus tapi kita sebut dia oh. sebagai ada uh, Dia memang ada minus, tulis tu kena ada y minus tapi kita tu sebut dia dx squared y squared And the last one dz squared dz squared. squared, ya ini saya guna software dia terus lukis macam ni Sebenarnya kalau nak ikutkan dekat tengah ni Tengah ni dia ring macam ni kan Ha uh, okey ring macam ni lepas tu bila ring macam tu yang ini dia nampak ni sebenarnya Ah, sebab saya guna software, saya tak boleh nak edit benda tu. Ah, macam yang dalam nota tu lah tentang cerita. Okay, pastikan pelajar kenal dan boleh lukis. Okay, any question tentang orbital? Ada masalah sebelum kita pergi pada further uh, soalan seterusnya? Boleh kelas? Boleh. Okay. Alright, so good. Kita teruskan. Okay. Okay, so now we are going to complete this, uh, the following table here. Okay, kenapa nak belajar NLMS ni? Why we have to study NLMS? Sebab kita nak tahu where are the location of the electrons in an atom. Kita nak tahu elektron ni kita tak nampak dengan mata kasar. Tapi kita tahu dalam atom mesti ada elektron. So, elektron berada dekat mana? Saya dah selalu sebut. Ideanya elektron mesti berada dalam atomic orbital. Dalam sesuatu atom. Bila saya kata atomic orbital, dia mesti apa? S, P, D... F G H. Okey, tapi kita belajar sampai D. Cuma kita tahu dalam orbital dia mesti ada uh, apa tu? shell dia dan sebagainya. So that's why we have to study n l m s here. Okey. Baiklah. So n itu n nama penuh dia apa? n ni nama penuh dia apa? Prinsipal quantum number. Okay, principal quantum number. So, when uh, N must start from 1 until infinity, right? Okay, so N ini merujuk kepada apa, kelas? N merujuk kepada apa? N indicate apa? Satu, energy level. Satu lagi? Relative size of orbital. Uh, from n value, kita boleh tahu the size of orbital. Okay, relative size. Relative tu maksudnya perbandingan. Kita nak bandingkan which orbital has bigger or larger, smaller size. Okay, L. What is L? Nama Zero. L tu apa? Oh. Tak. Hmm. Ah, ha, nama L tu apa? Saya tak tak pergi lagi N1, 2, 3 tu belum lagi. Ha. L tu apa? Angular momentum quantum number angular momentum quantum number and angular momentum quantum number uh, describe or indicates apa daripada l kita boleh tentukan apa shape okay. subshell ah okey ah kita yang ni tadi size energy kan ah, okey to n tapi kalau l kita boleh tentukan saya dengar tadi jawapan betul subshell and shape betul sebab bila kita tahu subshell kita tahu lah shape dia apa Okay, so that is angular momentum quantum number M. M is stand for what? Magnetic, magnetic quantum, quantum number. number. Yes, magnetic quantum number. Good. And for from M value, we can determine the? Ada dua benda kat sini. Apa dia? Orbital Px ke, Py ke, Pz ke. Dan satu lagi apa? Orient station of orbital on their own exist. Okay. Uh, M ni, uh, subshell ni dia nak, nak kaitkan dengan L tu tadi. And then S, S is what? Electron, electron. spin quantum number. Alright, good. Electron spin quantum number and uh, we know that bila kata electron spin quantum number maksudnya how the electrons uh, rotate in their own exists. dia mesti ada clockwise dengan anti clockwise and there are two values what are the values for electron spin quantum number Positive 1 over 2 and negative 1 over 2. Yes, positive half or negative half. Okey jadi saya dah gunakan analogi lah sebab biasanya setiap sesi saya nampak pelajar susah nak bayangkan benda ni. Ha, macam dorm, uh, floor kan uh, level lepas tu bilik tu. Jadi sepatutnya dengan uh, apa analogi yang saya gunakan dalam video tu boleh membantu. Kalau dengan analogi tak faham uh, kita kena gunakan yang sebenar-benarnya lah. Uh, okey okay, contoh. Contoh okey saya nak conteng kat sini sekejap. Okey yang tak faham lagi tu kena tengok kat sini. Kalau saya ada N sama dengan 1 Okay, sorry. N equals to 1. Okay. Bila N equals to 1, okay, N must determine L, L must determine M. Ingat, ini dia punya hubungan. Okay. So, what is the value of L when N equals to 1? Zero. Ah, 0. Okay, saya tunjuk kat sini. Ah, so, apa yang kita ada berkaitan L, uh, bila kita tahu L 0, apa maklumat yang kita tahu? Mestilah apa tadi? L kita tahu apa? Subshell Sub, -shell sub -shell. and uh, shape. Uh, shape tu kalau kita nak lukis lah. Jadi if we have N equals 1, N equals 1, L dia mesti 0. So apakah subshell kita? 1S. 1S. Ah 1S. So L pula menentukan nilai M. Jadi M itu adalah orbital. Maksudnya sekarang ni memang subshell dia 1S tapi bila l kita nak tahu orbital maksudnya orbital apa yang wujud kita tengok nilai m Okay, when l0 m value must be 0 0 Okay, 0 itu adalah satu nilai satu nilai maksudnya 0 tu kita tak boleh anggap uh, apa uh, tak ada makna dia adalah satu value so uh, when n1 l0 kita ada satu nilai m iaitu 0 so when n1l0m0 maksudnya orbitalnya adalah tetap apa dia ah ha, orbital ni apa maksudnya ini merujuk kepada orientation tau kena faham ada satu saja orientation orbital apa yang ada satu saja orientation kelas ah ha. s orbital s s yes good s orbital ada satu saja orientation jadi orbitalnya juga adalah 1 s Ah, ha, Jadi bolehlah you lengkapkan kat sini. Ini sebab senang lah sebab dia 1S. Uh, ha, dia biasanya dah mula yang lain-lain tu dia pening sikit. Okay saya masukkan guna pen hijau lah sebab biru tu macam gelap. Okay. N1 L0. Okay you check you punya table tu. M0. Subshell dia apa? Subshell dia adalah S. Okay. Subshell dia adalah S. Sebab kita tak kata one, uh, kita tak kata 1S pun bolehlah 1S. Orbital pun 1S juga. Okay. Spin Positive half, negative half. Yes, good. Positive half, negative half. Tak muat pula table ni. Okay, jadi kalau kita kaitkan dengan orbital diagram, kan kita lukis macam ni kan, kotak ataupun line. Okay, ini maksudnya orbital. Orbital apa? 1s. Berapa elektron boleh isi dekat orbital 1s ni, kelas? Klas? Dua. With opposite spin, right? Asal. Sebab itu kita wakilkan elektron dengan opposite spin. Jadi maximum number of electron that can occupy one s orbital. Sekali saya ni kalau nak bagus saya tambah satu lagi ni orbital. Ah. Ha. Tak apalah saya tambah kat sini. Okey. Ada berapa elektron boleh occupy one s orbital? Ah. Ha. So, so what's your answer? Two. Yes, good. Two electrons. Okey, two electron. Ah ha, nampak? Jadi maksudnya two electron occupy dekat sinilah Okey, jadinya sekarang, okey, kita pergi pada n equals to 2. Ah, so, siapa tak nampak lagi, kita ah, kita kena fokus kat sini. n equals to 2. Okey, kenapa kena belajar ni, nanti saya terangkat. Okey, n, 2. Okey, kalau n sama dengan 2, l value juga mesti ada 2 kelas. Okey, apakah nilai l dia? 0 and 1. Yes, good. 0, 1. Okey. Ah jadinya sekarang L ini merujuk kepada subshell. Okey. Kalau L0 with N2 uh, L0 kita ada subshell apa? 2s. Good, 2s. When N2 L1 kita ada subshell apa? 2p. 2p. Okey, good. Ah so itu dia punya ni. Okay, kita tak masuk lagi kepada orbital. Okay, kita tak masuk lagi pada orbital. Kita belum pergi pada nilai M lagi. Okay, jadinya sekarang kita nak pergi pula pada nilai M. Okay, nilai M pula. Okay, macam mana saya nak buat ni? Ah, uh, okay, M. Hmm, macam mana saya nak buat? Sekejap saya pun dah pening. Okay, sekarang ni uh, L0 M dia mesti 0. 0. Ah, jadi bila okey saya tulis sekali lagi pula bila n2 l0 m0 kita akan ada orbital apa sebab sekarang ni kita bercakap pasal m m mesti confirm kita akan ada orbital ah with one orientation sebab ada satu nilai m apa nama orbitalnya S, uh, s tak tepat oh. tepat kita dah tahu n mesti 2 2s yes good 2s Ah, so yang ini, yang ini, yang ini saya bercakap pasal subshell. Tapi bila ada M, maksudnya kita nak tentukan orbital. Dan dekat orbital 2s, berapa boleh isi elektron? Dua. Good, two electrons. Okay, ah settle. Baik, sekarang kita pergi pula pada subshell 2p. Okay, subshell 2p. Okay, so now saya tulis sekali lagi. Okay, saya keluarkan yang ni n 2 L, bila masa kita akan ada p of p sub shell bila L equals to 1, betul tak? betul tak? Ha, tengok sini, no. betul kan? betul no. uh, so when L 1 M value must be negative 1, 0 and positive 1 yes, negative 1, 0, positive 1 ada 3 nilai M bila ada tiga nilai M, maksudnya kita akan ada tiga orbital Mesti ada tiga orbital orbital apa ni sekarang ah ha, orbital apa ni sekarang n2 l1 2px 2py and 2pz ah ha, namanya 2px okey saya naik kat atas betul ha, we have 2px 2py okey 2pz Z. Ah, ha, nampak? 2pX, 2pY, 2pZ. Kalau kita gambarkan dalam bentuk orbital diagram, ha, dia ada bilik-bilik dia kan, yang berada pada second floor ni sekarang. Kenapa saya kata second floor sebab n sama dengan 2 Okey. Secara umumnya kita label sebagai 2p. By convention kita anggaplah yang mula-mula ni 2pX, ni 2pY, 2pZ. Okey. Berapa maksimum elektron boleh isi setiap satu orbital ini? 2pX boleh isi berapa kelas? Ya, dia kena dapat apa yang kau dua kan ah 2py 2 2 2pz 2 ah betul good tapi kalau kita kita relate pula dengan ah 2.3 iaitu hans rule kalau kita nak isi sebenarnya kita kena isi singly first lah macam ni kan ah nampak tak cara saya isi ah nampak tak dia ah dua saya nak cakap pasal dua tu dua dua maksudnya maksimum 2p muat berapa elektron enam Elektron. Betul tak? Ah, okay. So, kita nak lengkapkan table ni. Saya nak lengkapkan table. Saya tak nak kecikkan. Nanti kecikkan awak tak nampak. Okay, so now. Eh, hey, eh. bergerak lagi ni. Okay, kita isi. So, cuba bantu saya untuk lengkapkan kat sini kelas. N, Z, uh, N2. Okay, L value are 0 oh. and 1. Okay, when N2, L0, M value adalah? 0. 0. Subshell apa yang wujud kat sini? 0.

2P. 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 Okay. Ni subshell lah. Kita bercakap pasal subshell. Setiap, uh, okay. Sekarang ni subshell 2P. Okay. Uh, with 3M values, kita akan ada orbital apa kat sini? Orbital 2P apa? 2PX. Ah, 2PX. Ha, 2P 2PY. PZ, 2P betul? 2P. Ah, ha, okay. So sekarang ni kita tahu juga maksimum kat sini mesti ada positive half, negative half untuk setiap satu orbital kan tapi tadi kita dah belajar total elektron yang boleh berisi aa uh, boleh isi dekat 2P orbital tu apa dia kelas berapa 6 Ah 6 so total here we have two sini 8 Ah nampak okey good okey kita pergi kepada the next adalah aa uh, n equals to 3 okey Sekejap eh saya kena gerakkan tangan ni Haa uh, saya kena Kalau uh, susah saya tambah je lapis baru Susah sangat Okay Haa uh, alright Sekejap Macam terlalu kecil Okay Haa uh, N 3 N equals to 3 L value mesti ada 3 juga So we have What values? 0 1 2 2 Okay, good. 0, 1, 2. Okay, sekarang ni bila L0, M value dia apa? Zero. Ah. Zero. Yes, good. Ah, so, maksudnya kat sini M dia 0. When L0, uh, M, uh, okay. Subshell eh. Saya lupa pula nak cakap pasal subshell sebelum tu. Sebelum sebelum pergi sini, subshell dia apa kelas? M3, L0, kita ada subshell apa? 3S. Yes, good. 3S. Okay, so M value? Zero kan? Zero. Yes. Ha. So, bila M value zero, maksudnya kita bercakap pasal orbital. Jadi, apakah orbitalnya? 3S. 3S. Okay, good. 3S. So, now continue with N3, L1. So, we have what subshell? 3P. Okay, good. 3P. So, from L value, we can determine M. M values are? Negative negative one, one, zero positive one. one. Okay, good. And we have orbital. How many orbitals? Three, three. Okay, we have three orbitals. Okay, what are they? Are three px, three py, and three pz. Good. Three px, three py, and three pz. with different orientation sebab kita ada tiga nilai M yang berbeza. Okay, last sekali adalah kita pergi kepada, eh rupanya betul lah saya dah terkebawah sangat. Okay, uh, and two we have subshell. L2. 3D. Uh, ah, okay, 3D. 3D. Good. Okay, good. M values are? Negative 2, negative 1, 0, positive and positive to to uh, positive to okay how many l values we have five l values maksudnya kita ada orbital apa kat sini Okay, boleh tak sebutkan five orbitals apa dia nama orbital itu tengok dxy okay wait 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 we have 3dxy oh. 3d xz 3D apa lagi 3d yz 3d X squared, Y squared dah empat kan? Uh, and 3D Z, Z squared. squared. Uh, jadi kita uh, lengkapkan table ni tadi. Okay, table yang ini dia punya ke atas ni ha, sekejap. Ah, uh, okay, kita lengkapkan. Okay, 0, 1, 2. Ah, ah, pastikan betul. Kat sini apa? 0. Sini negatif 1. 0 positif 1. Yang ni tak muat awak lengkapkan kan. Eh? Negatif 2, negatif 1, kosong. Positif 1, positif 2. So here we have uh, 3S, 3P sebab subshell eh. 3D. Masing-masing kat sini positif half, negatif half. Okay saya nak you lengkapkan sampai ke bawah. Okay dekat uh, kalau n 3 L kosong. M kosong tadi kita ada orbital apa kelas? 3 3S. S 3S okey kalau n3 l1 m dengan tiga nilai ini apakah bila apakah orbitalnya 3px okay. Okay. Three. 3py, Three. 3PY. Three. 3pz okey so dekat 3s berapa elektron boleh isi 2 2 dekat 3p 6 6. Ah, ha, kalau N3, L2 dengan M value yang 5 ni kita akan ada orbital apa tadi? Ah, ha, saya tulis balik kat sini. 3D XY, 3D YZ, 3D XZ, 3D X squared Y 2 4. 3D Z squared. Okay. So maksimum setiap satu orbital ini boleh isi berapa? 2. Betul tak? Betul. Okay. Betul. So total sekarang dekat 3 ee uh, dekat 3D ni aa uh, 3D orbital ni ada berapa kita boleh isi suppose dekat 3D subshell tu 10 10. 10, 10 10 so yes good 10 6 to total 18, 18. Ah, okay. So, maksudnya elektron tu berada dekat mana? Kemungkinan elektron berada dekat 1s orbital. Kemungkinan elektron berada dekat 2s orbital dan seterusnya. Jadi, itulah tujuannya kenapa kita nak belajar tentang electronic configuration. So, kalau kita tak tahu, nanti kita nak classify elektron uh, atom pun ada masalah. Okay, so now kita pergi kepada soalan uh, two, uh, number 2 tu. First hour kan? Betul tak? Okay, baiklah. Okey, uh, saya saya nak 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 copy dulu. Okey, saya tambah page baru. Sekejap eh kelas. Pagi tadi saya ada urusan di hospital tu yang jadi tak sempat nak crop ni tadi. Okey, dah. Alright. Okey. Given to you 3D 7S apa lagi tu? 2D and 4P sub shell. Ini semua sub shell. Maksudnya Okay, yang tak faham ataupun nak lagi faham, kita ada nukleus. Lepas tu, we start with N equals 1. N equals 1 ini kita panggil the shell. Orbit ataupun sekarang ni energy level. Kalau dulu kita belajar masa sekolah, bahasa Melayu kita sebut petala. Okay, dalam N sama dengan 1 ni, dia ada subshell. Subshell apa? Uh, 1S. Uh, tadi kita dah belajar kan? Hmm. Kalau N dia lagi banyak, maksudnya lagi banyaklah subshell dekat dalam tu. Wah, ni adalah N sama dengan 2. Ha, seterusnya apa? N3. Dan seterusnya. Jadi atomic orbital berada dekat mana? Dekat dekat shell tu lah. Ha, dekat shell tu ada atomic orbital. Ini gambaran atom mesti ada orbit, ada ada apa? Ada shell, ada subshell, ada orbital. Jadi orbital berada dekat shell tu juga. Ah, jadi maksudnya contohlah eh kalau kalau hydrogen atom dia ada satu saja elektron berada dekat mana? 1s orbital. Kalau elektron tu banyak, maksudnya elektron dia boleh berada dekat 1s, 2s, 2px, sorry, 2px, 2py, 2pz dan seterusnya. So sebenarnya gambaran atom kita macam tu. Cuma kita belajar ni kita pisahkan dia satu per satu. Okay. Berbalik kepada soalan. Which of the above subshell are allowed? Macam mana you nak tentukan orbital tu allowed? Uh, wujud ke tak wujud sekarang ni? Okay. Start with question 2A. Macam mana kita nak tentukan 3D ni allowed ke not allowed? Exist ke tak exist? Ada idea tak caranya? Dah nak check macam mana? Ada idea? Kalau tak, you tak boleh jawab soalan B and C. Tak jawab A, tak boleh jawab soalan B and C. Okay. Kalau tak tahu, kita dah diberitahu kita ada subshell 3D. Kita kena buat sedikit analisis. Okey, apa analisis yang kita nak buat? Okey, keluarkan dulu n berapa sekarang? N berapa? 3. Tengok situ. 3. 3. 3. 3. Yeah. Okey, good. So, bila 3D, okey, sekejap eh. Bila n3, abaikan dulu 3D tu. Bila n3, l value dia mesti apa? Kosong. 1 2. 1 n 2. 2. 2. Ah, betul. So, bila l kosong, m kita apa? Kosong. kosong. Kan? Ah, okey. Jadinya sekarang, ah, okey, tak payah pergi pergi M dulu. Kita pergi subshell kan sebab soalan subshell shell. Okey, kalau n 3 L kosong, apa subshell kita? 3S. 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 Okey, jap. 3 S. Kalau N3, L1, apa subshell kita? Apa subshell yang allow? Yang wujud? 3P. 3P. If N3, L2, what is the allowed subshell? 3D. 3D. 3 Ah, so berbalik pada soalan, is 3D is allowed uh, orbital? Allowed. Yeah. Ah, allow. Ala. So, ah, uh, you you kena tulis lah jawapan you. Ah, uh, okay. Ah, uh, maksudnya kena pilih dulu. Okay, 3D allowed. Okay, so now continue with the next uh, subshell. Okay, next subshell. Ah, uh, 7S. Cuba buat. Jangan kata allow lah, lah memang wujud lah. Dia, ada pelajar tak tahu macam mana nak, nak tentukan. Ah, uh, 7S. Okay buat macam tadi. 7S. Okay N, N value is? 7 seven. right? Okay so when N 7, L value mesti ada berapa? 7. Tujuh nilai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tapi yang ni tak payah buat banyak pun. N tujuh, L Start from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1 and 7, L0, apa subshell yang allow? 7S. Yes, 7S. Kita nak tentukan ni je. Jadi, what's your answer? Is 7S sub allow? Subshell? Yes, allow. Yes, okay. allow. So, 3D yeah. jadi allow. Okay, satu lagi apa dia tanya? Hmm, 2D eh? Betul kelas, 2D? Haa. Uh -huh ah ha, 2d okey ya tak faham jangan jangan fikir, -fikir je tahu kena kena buat eh okey 2d n 2 l values a 0 1 1 When l0 what is the subset allowed 2 s 2 s when n2 l1 what is the subset allowed 2 p 2 p so is 2d allowed no no, no exists uh, No, jadi this is not allowed. Okay, satu lagi adalah given to you for P, right? Okay, yeah. for P. So, N for L value are 0, 1, 2. You tulis betul-betul lah. Eh? Ah, ni sebenarnya nak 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 melatih awak ni. Tapi saya kalau nak tulis betul-betul kan tak ni pula. Okay, eh satu lagi. Eh, sorry. Satu lagi apa? 3. 3. When N for L0, we have? uh, 4S, 4S subshell and then we have P. 4P subshell 4D 4D and 4F 4F dia tanya pasal apa subshell yang mana P. 4P 4P elok tak sekarang elok elok so only so what's the answer only uh, apa tadi kita start dengan apa tadi 3D 7S PMS, and, and 4P, 4P. 4P. Ah? allow subshell. Ah, ha, itu caranya. Okay. Ah, ha, jadi kalau yang itu pun kita tak boleh predict, memang kita akan ada masalah yang lain. Okay, next question. Dia tanya pasal apa? Next question. Determine the maximum number of electrons that can be occupied in each uh, subshell. Oh, sorry. In each allowed subshell. Okay. Ah. Ha, jadi patah balik tadi. Okay. Untuk soalan dua, dua apa? B eh. Okay. 3D subshell. How many electrons? 10. 10 electron. Okay, tulis 10 electron. Ni cara jawab eh. 10 electrons. Okay, next we have 7S. 2 electron. electrons. 2 electrons. And next we have 4P, right? 4, sorry. Ah, uh, 4P. How many electrons are allowed? 6 electrons six electrons. Ah, uh, ask. kita tulis jawapan. Okay, next question. Soalan seterusnya sikit lagi, sikit lagi. Mama tak boleh habis ni sebab banyak benda kan nak bincang. Okay, uh, next question. Dia tanya pasal apa? Ah, uh, give set of quantum numbers for the electrons in the allowed orbital in each subshell. Ah, uh, ni panjang sikit. Okay, kita dah ada allow orbital ni. Okay, kita dah ada allow orbital ini. Jadi sekarang dia minta set of quantum numbers for each electron in the allow subshell. Okay, yang ini kena fahamkan betul-betul. Kita pergi pada soalan C eh. Kita pergi pada 3D. Okay, 3D ni. Okay. Uh, dia minta, okay, dia minta set of quantum numbers in the allowed subshell. Okay, kalau saya lukis orbital diagram, okay, kita ada satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, sekejap saya kena padam ni. Okey. Okey. Jadinya sekarang, jadinya sekarang, kalau awak tengok, in the allowed subshell ke orbital? Macam tak perasan pula saya tadi. Soalan tu, in the allowed subshell or orbital kelas? Ha? Huh? Orbital kan, ah, so kalau orbital, okay tengok orbital diagram ni. Kalau orbital kita kena rujuk yang ni bilik bilik ni. Ah kita kena rujuk yang bilik bilik ni. Setiap elektron according to Pauli's exclusion principle principle no two electrons that have same set of four quantum numbers. Jadi seolah-olah macam kita, kita kan ada IC kat pengenalan kita, nombor kat pengenalan masing-masing. Ha, nah, sama lah macam elektron. Dia ada alamat dia, dia ada ID dia, ID dia tersendiri. Okay jadi sekarang bila kita nak bincang pasal NLMS. Okay untuk 3D. So maksudnya kita start dengan macam ni. NLMS. Tulis dulu macam ni. Okay, kalau tak boleh nak tulis terus jawapan, you buat analisis. N3, sebab 3D kan? N3 L berapa? L Bila N t, uh, bila 3D L mesti berapa kelas? 0, 1, 2 Tak, tak, tak. Sebab sekarang ni zero kita one. tak payah yang tu Sebab dia dah bagi 3D L mesti berapa? 2 Yes, 2 uh, So M pula, uh, M dia ada macam-macam kan? M dia apa? Negatif 2 negatif 1 0 Positif 1, positif 2. Ah, spin tak ada masalah lah kan. Ah, spin kita positif half, negatif half. Jadi setiap satu elektron tu ada dia punya identity. Ada set of quantum number. So kita akan start dengan apa? Seorang berikan jawapan. Contoh 3, 2, 2, Koma, okay. Negatif 2. Negatif 2. Positif 1 over 2 positive half ataupun positive one over two. Okay, satu. Oleh kerana soalan ini assume orbital itu penuh, kita kena sambung dengan koma. As saya eh, mesti kurungan macam ni mesti ada koma. Tak boleh tulis O. O tu kalau dia minta satu sahaja. Uh, so sekarang dia minta for all uh, electrons in the orbital. Okay, sambung. Three. Three, two. Two. Negative two. Negative two. Negative half. Negative half Okay Koma Sambung Seorang lagi 3 2 Negative 1 Positive, Positive half Positive half Okay Tutup kurungan koma Sambung Okay Ada student Tolong sambung 3 three. 2 three. Two. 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 Negative 1 Negative yes. half Good Negative half Okay Koma eh. Tak ada koma Salah Okay Sambung lagi 3 2 ah, Saya dah buatkan 3 2 Okay nak sambung apa Okay good 0 Positive half. Positive half. And? Okay. Dah lagi satu. Three two. Three two. Zero. Negative, Negative half. half. Okay. Koma. Ah, ha, memang banyak sebab ada sepuluh elektron. Sebab dia minta semua. Okay. Next. Continue with. Okay. Lelaki. Lelaki. Suara lelaki mana? Three two. Two. Ah. Positive okay, two. Ah. Apa? Two. Positive two. Ah. Positif. Okay, okay. Dia nak positif. bagi positif tu dulu. Okay. Masalah? Positif tu? Sambung Iskandar? Half. Positif half. Okay. Positif kita letak eh. Positif half. Okay. Next. Three two. Three two. Positive positif tu? Positif Negatif half. okay. Negatif half. Awalit ah, Walid ada Walid? Ah, sambung Walid. Ah, Tiba-tiba. Alamak. Ujung-ujung cikgu -ujung sebut pula. Tak ada Walid. Syazwan ada Syazwan. Chazwan ada? Daniel Haris ada? Oh, cikgu dah ingat ni. Ah, ah Johan, sebutlah Johan. Eh, tak ada. Razin ada? Razin mesti tak ada mic lagi. Ah, no nah, mic Sarah. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Three, two. Sekejap three two positive one positive one positive half okay seorang lagi tadi siapa yang bagi saya madam sebab apa nak jawab eh three um. so, kalau tak letak positif salah eh ah, salah memang salah ah kelas ah bagus pertanyaan kawan awak m ni m value ni m dengan s Last eh ni last. Saya tak habis habis. Mesti ada dia punya sign tu. Negatif, positif mesti ada. Ah zero je lah tak ada positif, negatif. Ah ini wajib letak. Tak ada, tak ada positif salah. Jelas? Okay, Madam. Ah, yeah. okay. Ah, jadi sekarang sebelum saya tambahkan kalau okey apa kenapa apa maksud setiap set of quantum numbers ni kelas okey kalau saya diberi macam ni okey ah, saya keluarkan satu eh, saya keluarkan satu 3 2, uh, negative 2, positive half. Apa yang awak faham daripada ni? Ha, apa yang awak faham daripada uh, set of quantum numbers itu? Apa kita boleh terjemahkan? Elektron berada dekat mana saya nak tanya? Elektron berada dekat orbital kan? Betul tak kelas? Setuju tak? Setuju. Ah, ha, Dekat mana? Inilah alamat dia, so apa kita boleh terjemahkan ni sekarang The electrons ini adalah set bagi satu elektron Ini mewakili satu elektron Okay uh, uh, Opposite spin ke negative sp uh, apa ni uh, With opposite spin, sekarang ni kita tengok yang ni So kalau you tengok positive ha, maksudnya kita faham lah Ni yang anak panah ke atas tu kan elektron Okay jadi elektron ini, uh, ini mewakili elektron Berada dekat mana? N3 Okay dekat shell ketiga Ob uh, subshell apa L 2 kan? Ini kan N L M S. Okey dia berada pada shell ketiga uh, subshell 3D. Orbital apa? Ah uh, boleh jadi ini M ni adalah orbital boleh jadi 3D xy, 3D yz, 3D xz sampailah 3D z squared mana mana sebab kita bercakap pasal satu elektron. Apa dia punya spin positif half. Ah uh, nampak tak? Maksudnya ini menunjukkan elektron tu berada dekat mana? Saya tahu, oh dia dekat, dekat mungkin 3DXY. Macam mana saya tahu? Tengoklah nilai M. Kan kita dah belajar nilai M negatif, negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1, positif 2 ni tak semestinya ini mesti 3DXY, tak semestinya. Ha, boleh jadi ini adalah 3 dz squared boleh juga. Saya pilih je lah dia berada dekat salah satu orbital, mungkin 3DXY, mungkin 3DYZ dan seterusnya. Jadi ini menunjukkan di mana elektron itu berada. Jadi kalau kita tak boleh Okey kelas, saya rasa uh, awak tengok balik nanti buku bab saya akan sambung lagi. Ya. Boleh? Boleh. okey kelas, uh, nanti saya up lah malam-malam sikit. eh. Okey, thank you semua. Thank you. Ah. Bye -bye. okay. Ya, ya. Terima Terima kasih. Terima kasih.